Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini we will go for new topic. It's about time. Okay. And our focus is about 24-hour system. Alright. Before we start our class, let's start with Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay, baiklah. So kita hari ini nak masuk kepada tajuk 24-hour system. 24-hour system is very important, especially when you want to read the time for boarding, when you want to travel to, you want to travel abroad. Maksudnya nak keluar negara ke, then you kena tahu. You memang kena tahu baca. Okay, so bila you deal with the international company, so you must know about 24-hour system. Jangan nanti waktu tidur dia kamu berhubung. Okay, satu lagi berkaitan dengan market, those yang main dengan saham. So benda-benda ni kena tahu. Orang yang bermain dengan saham di peringkat international, maksudnya dia tak main di BSKL, dia main dengan company-company besar yang di luar. So, contohnya Apple, company Microsoft yang beli saham dengan Apple, Microsoft. So they all, semua kalau based on international punya punya time, dia orang akan start pukul 10 malam sampailah ke pagi kita, waktu kita. Alright. So saya terangkan sedikit a few tentang apa itu, apa yang kamu kena, what we need to stress on 24-hour system. Okay. Right. Okay. So 24-hour system. Nampak tak eh? Saya rasa saya takut. Sudah. Okay. Okay, so we have 24-hour system. Sekejap saya tandakan. Okay, untuk 24-hour system ni, dia punya apa kriteria dia, if you can see, it written in 4 digits. Written in 4 digits. Okay, where is the 4 digit is, okay, kita ada 4 digit 1, 2, 3, 4. Okay, the first two is about hour. Okay, 2 digits is about hours, and another 2 digit is about minutes. Okay, that one is minute. And then the time read start from, okay, the time read start from, start, okay, 0000 hours. Okay, and okay, start and end with 23:59 hours. Alamak, tak muat. Okay, so saya buat kat bawah terus. Okay, start dengan yang ni. Okay. Kita start ni, kita end 23:59 hours. Maksudnya tengah malam, pukul 12 tengah malam balik ke 12 tengah malam. Okay. Right.
So apa lagi, ini adalah berkaitan dengan 24-hour system. So when we talk about 24-hour system, is related to 12-hour system. So we have to look also 12-hour system, 12-hour system. Okay, 12-hour system. The important thing in 12-hour system adalah kita nak tengok kepada this symbol AM, A dot M dot, and also P dot M dot. Okay, PM, P dot M dot. Kenapa saya kena sebut dot tu? Sebab ada pelajar yang tulis A dot M macam tu sahaja. Kalau yang macam ni salah, dia mesti ada dot di belakang. The way you menulis tu kena betul. Okay, the way you menulis itu kena betul. So apa itu AM? Kita cakap tentang AM ni. AM ni apa? Dia stand for apa dia? Morning. Morning. Okay, ada yang sebut morning. Okay, apa lagi? Kita tahulah dia morning. So morning, ada orang dia nampak bila dah terang tu adalah morning. So tapi dia sebenarnya bermula di tengah malam tu, pukul 1 tu dah dikira morning. Okay, so AM ni dia punya, dia stand kepada anti meridian. Anti meridian. Okay, apa itu anti meridian? Okay, anti meridian ni maksudnya dia kata the time after midnight. Okay, until before midday. Itu untuk yang ni. Okay, so maksudnya dia start dari mana ni? Dia start daripada midnight ni. Bila midnight? Midnight itu 12. Ha, 12. 12:01. Midnight tu 12:06 pun dia. Okay, so kita akan tengok ni. Ataupun dia panggil tengah-tengah tu lah. Kalau dalam sistem 24 jam 00:00 tengah-tengah malam tu. Okay, and then yang ini midday, dia sehingga bila 11:59. Okay, sebelum, before, until before midday. Midday tu pukul 12 tengah hari itulah. Tapi dia before, sampai itulah limit dia 11:59. Okay, when we talk about PM ini dia stand kepada, okay, PM ni dia stand kepada post meridian. Okay, about the time. Okay, the time is 12:01. Time is dia reverse daripada yang AM tadi. Okay, dia reverse daripada yang AM tadi, the time after. Okay, after midday until, okay, until before. Ni terbaliklah daripada yang tadi, midnight. Okay, so yang ini bermaksud macam mana? Okay, bila dia kata the time after midday, maksudnya pukul after midday, midday tu tengah-tengah, 12 tengah hari. So dia adalah pukul berapa? 12:01. Okay, before midnight means that dia adalah pukul 23:59. Atau pukul, kalau yang ikut 12 sistem 12 jam, dia panggil yang ini pukul 11:59 P dot M dot. Yang ini tengah hari 12.
Dia ni 12, 1 minit ni 12 P dot M dot. Okay. Alright. So kita dah selesai untuk yang AM dan PM. Apa tahu sedikit tentang 24 hour system. Okay. Kalau 12 hour system, dia the way kita menulis, dia ada okay. Untuk kita menulis 12 hour system, kita ada dua, sama juga kita ada ni. But kita okay, kita pisahkan. Okay, kita pisahkan ataupun kita letak double colon ataupun single dot. Okay, in between digit hours dan juga digit minutes. Okay, so kita letak apa? Di tengah-tengah dia kita letak in betweennya, so in between. In between digit hours and digit minute. Kita boleh letak sama ada double colon ataupun single dot. Okay, atau kita boleh juga buat macam ni. Dia punya cara dia. Tapi kali ni kita letak single dot. So macam tu. Dan untuk yang ni kita akan berakhir dengan A dot M dot atau P dot M dot. Sama juga A dot M dot, P dot M dot, AM dan PM. Itu cara menulis 12 hour system. Dan satu lagi, kita akan buat apa? Kita akan ignore zero. Okay, when when it start with. Maksudnya bila macam contoh jam tu, kalau dalam 24 hour system kepada 12 hour system lah, kalau time tu contoh pukul 2 pagi 0 to 15 hours. So kita nak tukar kepada 12 hour system, kita akan tukar dia. Maksudnya dia punya ni remain 2:15 tu remain, kita letakkan double dot ataupun single dot boleh saja, but we ignore this zero. Tak buat. Okay, sebab kita tak baca macam tu untuk 12 hour system, dan this one we tuliskan dia sebagai A dot M dot. Itu cara kita nak tukar. Okay, sekarang saya nak go kepada time loop. Saya minta awak buat time loop tu untuk awak ringkaskan. Okay, saya try. Untuk awak ringkaskan pemahaman awak, your knowledge ataupun information given in your textbook, then you come up dengan something yang very simple, yang lebih mudah. Okay, yesterday saya check saya punya Padlet tu, ada pelajar buat yang sangat cantik, cantik satu, dan tepat with the requirement. Apa yang saya nak dan apa yang saya mahu awak menulis, supaya bila awak tengok je time loop awak tu, awak dah terus faham. Tak perlu nak explanation dah lagi. That one kenalah. Tapi saya tengok ada ramai yang buat simple-simple sangat. Seperti kamu baca balik di textbook. Maksudnya dia punya cara dia buat tu. So kalau kamu tengok dekat dalam buku teks awak tu, dia ada information tentang information tentang boost your knowledge. Kalau kamu tengok di textbook kamu tu ada information tentang boost your knowledge.
So bila bercakap tentang itu, kamu tengok maklumat yang diberi. Ada maklumat pertama, kalau ini berkaitan untuk kita, kalau kita nak convert. Convert apa? Convert from 24-hour system to 12-hour system. So kita nak convert tu. Jadi kalau awak boleh come up dengan something yang simplest dalam menggunakan time loop ini, dia akan lebih mudah. It will help you and will help other people. So awak kena come up dengan sesuatu yang menarik lah. It's like macam you nak buat innovation. Okay. Alright. Daripada situ, okay, apa yang awak buat? Okay, kita tengok. Yang pertama, kalau kita tengok dalam buku teks tu, dia kata if you want to convert the time from 0100 hours to 1159 hours. Okay. So yang itu macam mana cara dia? So itu yang kita nak awak buat. Okay. So dia cakap dekat sini. Sekejap ya. Ada satu. Sekejap saya miss sesuatu. Sebentar saya offline kejap ni. Wait. Sekejap eh. Saya okay. Savekan kejap. Okay, saya dah ni. Okay. Alright. Sekarang ni saya masuk balik dekat yang kelas awak punya tadi. Nanti kan takut saya terlupa. Okay. Alright. Okay. So sekarang kita nak tengok, nak perhatikan betul-betul. Dia cakap time daripada yang mana. So kita, saya kecilkan sedikit eh. Sebab saya rasa awak ada dah tu time loop tu. Cuma saya nak tuliskan sahaja apa yang penting kat sini. Okay, saya awak boleh nampak kot dekat skrin tu. Okay, bila kita bercakap tentang time loop ni, okay, yang pertama, kalau daripada boost your knowledge tu, dia cakap kita nak tengok masa daripada bila. Dia kata daripada 0100, okay. Dia kata daripada 0100 until 1159. Bermaksud dekat mana? Dia nak bercakap dari sini. Sehingga sini. Atau yang ni saya tak nak pakai yang ni. Saya akan pakai garis biasa sebab dia macam ni sikit. Okay, so daripada sini. Kita nak bercakap daripada sini sampai 1159. Okay, so masa tu dia cakap daripada situ, apa yang dia explain. So kita nampak daripada sini, kita nak explain sampai sini. Okay, untuk yang untuk convert from that arrange that time means 0100 until 1159. So what you have to do, okay, you boleh tulis dekat atas dia. So awak boleh nampak dia dengan lebih detail. Okay, so saya letakkan something yang menarik sikit lah. Okay. Okay. Saya letak ni saja. Nak buat dia ni sikit. Okay, so kalau dekat sini dia mention bahawa, okay, dia kata dekat situ kita kena remain the hour and minutes digit. Okay, so saya pun tulislah.
Kita tulis remain. Remain. Okay, the hour. Okay, minute digits. Okay. So, dalam tu dia tulis do not change. So, kita kalau membuat nota, bukan salin je semua tu. Kita kena ubah. Sebab tu kamu kena pandai benda tu supaya akan datang, kamu tahu dah bila nak buat tu. Jauh sangat. Sorry. Nak naik, nak sikit je dia jauh sangat sebab ni tak boleh tulis. Okay. So, kita tulis nota. Kalau dia tulis do not change, so ayat dia jadi panjang. So we just buat remain the hour and minute digit. So what else? So apa lagi yang kita nak buat adalah, okay, kita nak apa yang dia tulis kat situ. So kita nampak dia kata ignore. Macam saya kata tadi, ignore the first digit. Okay, first digit. First digit, okay, when it is zero. Okay, lepas tu kita buat apa? Kita buat write. Kita write single dot ataupun double dot. Okay, double colon in between, between hour and minutes. Ini kena, kalau you boleh come out dengan macam ni, benda yang mudah. Dan saya tulis macam ni dekat situ. So awak boleh buat dalam bentuk keratan kad. So you labelkan, you buat itu, itulah nama projek. Ada satu pelajar dia hantar, dia buat salin nota yang ini. Tak ada gambar loop tu, dia salin nota yang inilah. Dia buat satu-satu. Yang tu saya pun boleh ambil dari buku teks. So awak, bila saya suruh awak buat projek, buat nota, saya nak awak buat macam mana you nak make people when they look you punya notes that dia terus understand. So itu yang sebenar-benarnya. Okay. Tapi kalau you buat nota, you ambil terus bulat-bulat daripada buku teks, itu bukan bermakna you buat. So dia not good for you. Okay. Right. So kita dah buat ni. Lepas tu ada satu lagi yang kita nak tengokkan adalah kita nak buat apa? Write. A.M. Okay, kita letakkan AM at the end. Okay, so sekejap. AM, so begin. Okay. Lepas tu kita ignore zero, remain hour and minute. Okay. So itu antara, mungkin ni sebab dia terlalu terang cahaya, you tak nampak. Tapi nanti kalau saya masukkan PDF ni, insyaAllah you akan nampak dia punya ni. Okay, dia lebih jelas lah. Dia macam sengit sikit saya. Kalau saya gerak tu dia. Okay. Alright. So yang itu adalah maklumat kepada yang mana? Maklumat kepada yang ini, yang tadi. Arrange this. Sampai sini. Okay, dari masa tu sampai ni, ini adalah maklumat dia. So balik kita tengok dekat situ. Okay, so cara tukaran dia di situ. Okay, so sekarang ni kita nak pergi kepada yang bermula daripada pukul 12. 12 ke pukul sebelum pukul 1. Maksudnya dari sini.
Okey, saya kecilkan sikit sebab nak tulis belah tepi tu. Okey, yang ini pula kita nak tulis dia daripada sini, daripada 12 ni. Okey, sehingga dia sebelum pukul 1. Sebelum pukul 1. Saya letak atas sikit daripada nombor time 1300 hours tu. Okey. So yang ini apa yang kita nak buatkan? Dekat sini dia bagi tahu bahawa kita kena remainkan. Remainkan apa? Okey, kita tulislah notes kita. Nah, itu cara saya nak awak sebenarnya lakukan. Okey, so kita remain hours and minutes. Okey, remain hours and minutes. Okey, lepas tu kita buat apa lagi? Alright, kita buat dekat situ dia ada cakap dah. Kita write dot ataupun double dot in between. In between apa? In between hours and minutes. Okay. Lepas tu, don't forget. Bila dah masuk waktu macam tu, dia dah panggil dia sebagai write P dot M dot. Okay. So nanti kejap lagi saya bagi example. Saya terangkan dia semua, lepas tu saya bagi example. Alright. Dan bila okay, kita tadi dah sampai waktu tu. Sekarang kita nak pergi waktu di mana kalau pukul berapa? Kalau daripada pukul 1. Sekarang kita nak tengok yang dari pukul 1 ni, kita nak bergerak sampai pukul 23.59. So time daripada situ, kalau kamu dapat, contoh kamu diberi 15-20 hours. So 15-20 hours, dia berada dekat sini. So bila 15-20 hours, so bila kamu diminta, kamu nak baca pukul berapa 15-20 hours. So kamu nak tukar kepada 12 hour system. Because kalau siapa yang pakai jam, jam bukan yang digital lah, jam analog. Jam analog yang muka jam tu. So kita nak baca macam tu. Sekarang zaman dah senang lah. Okay. Tetapi kena ada knowledge. Bukan kita baca semata-mata macam tu. Okay. Especially kalau yang nak jadi pilot ke. Okay. You kena tahulah. Sehari orang cakap pukul flight esok pukul 22 hours dah. Tak tahu. Buas nak pergi. Orang suruh datang malam, dia datang siang nak pergi fly. Mana boleh. Okay. Alright. So kita nak tengok yang bawah tu. So untuk yang masa yang tadi ni, yang saya cakap dengan awak ni tadi, daripada sini sampai sini. Okay, dari masa itu semua tu apa yang awak kena buat adalah awak kena, bila berlaku benda macam tu, yang ini apa yang awak kena buat, awak dapat masa tu, awak nak tengok pukul berapa. So you have to subtract. Subtract 12 hours. Okay, after that, okay, awak buat apa? Okay. After that, awak buat, awak sama juga, awak write single dot ataupun double colon. Lepas tu in between. In between apa? In between hours and minute digit. Alright. Lepas tu awak write kan. You write PM. You write P dot M dot. P dot M dot tu yang membezakan waktunya, waktu pukul berapa. Ha. Itu. Okay. Right. Yang ni dah selesai. Okay. Yang ini kita dah selesai.
untuk dekat sini. So saya nak tengok masanya dari sini. Okey, sampai sini. So ringkungan masa itu. Okey, selesai dekat situ. Lepas tu kita nak tengok sikit saja lagi yang daripada sini. Okey, yang daripada pukul 12 yang awak nampak tu tadi. Okey, yang ni 12 tengah malam sebelum hingga sebelum pukul 1. So maksudnya pukul 12 ke pukul 1 tu kita nak buat apa? So kita buat sama juga. Ha, so kita tengok dekat sini kita boleh tulis dia sebagai okay. Right. So dekat sini kita akan buat apa? Pukul 12 tengah malam tu kita akan buat dia, kita akan add 12 hours. Okay. To our digit eh. Okay, what else? Apa yang kita nak buat bila kita dah tambah tu, kita tulis kat sini the minute remain. Remain. Lepas tu kita buat, okay, kita buat apa? Kita write the single dot ataupun double colon in between. Okay. Apa lagi satu? Okay. Don't forget. Kita dah masuk kepada pagi. Tadi ada orang cakap morning kan? So kita write A dot M dot. So bila saya kecilkan, bila kamu ni, saya bagi awak satu kertas yang ini. Rather than you nak buka buku teks, you nak tengok satu-satu. Knowledge tu dah ada dah. Boost knowledge dia dah bagi. So you simplify them. Cuma saya buat dalam satu kertas effort. Awak boleh je. So, ada pelajar yang saya tengok dia kreatif. Dia buat yang ni satu lapisan yang lain. Lepas tu kat luar ni macam saya ni tak ada time ni. So dia ikut dalam buku teks dia buat. So dia buat double layer. Benda tu boleh ni. You all, especially yang seni dengan saya. So you masuk elemen seni. Untuk buat satu-satu projek. So you buatkan dia. So macam mana? Mungkin you boleh letak kad, you lipat. So bila dia tu kan dia keluar, dia buka, dia tengok. So you use your creativity. Itu namanya creativity. Projek ni bukan sekadar siap. Dia ada, kena ada creativity dia. Okay. So saya bagi example yang pertama tadi, yang time ni. Contohlah, kamu ada masa yang diberi, iaitu contoh, example lah, saya bagi example. Katalah dia bagi, okay, kita punya subuh. Subuh sekarang pukul berapa? 5.50 ke 6 waktu solat kita. Contohlah ya, kita nak tengok waktu solat kita. Dia... subuh kita adalah pukul 5.43 contoh eh. Alright. Kita ni keluar negara ni. Kita nak tahu. Okay, 5.43 so dia buat kat situ 0543 hours. Kamu kat luar negara. Katalah waktu subuh dia 0543 hours. So you nak convert kepada, katalah masa tu you tak pakai jam yang ni, tapi you pakai jam analog. So kamu nak tengok, kalau mungkin bagi kamu, oh ni senang je sebab kita nampak macam tu. So yang ini, kalau kamu baca dari segi note, dia kata remain, okay, wait, okay, remain hours and minute digit. So hour and minute digit ni remain. Tetapi kita kena baca seterusnya. Dia kata ignore zero. Okay. So bila dia di depan, kita ignore zero ni. So the rest remain. Dan kita letakkan dot atau double dot between. In between eh. In between hours and minutes. So dekat sini, bila kita nak convert, kita akan dapati dia punya ni. Okay, zero kita ignore. So five, letakkan ni 43 dan jangan lupa kita kena letak A dot M dot.
So itu cara bila kita nak tukar dari 24 hour system kepada 12 hour system. Kita nak convert. Okay, kita nak convertkan dia. Okay, so itu kita nak convert. Okay, sama juga. Kalau yang ini macam mana kita nak convert? Okay, macam mana kita nak convert? Kita contohlah pukul tengah hari nanti. Okay, awak balik sekolah. Balik sekolah, waktu dia, oh dah lama tak pergi sekolah kan? Oh, itulah. Waktu awak balik sekolah, awak balik pukul, sekejap eh, 12.50. Okay. Yang ini dia kata apa? Remain hours and minutes. Then write single dot or double dot in between. After that we write the PM. Yang ni dia tulis 12.50 hours. Okay, ingat 24 hours dia end with the word hours. Okay. So yang ni bila kita kena tukar convert kepada 12 hour system. Sorry. So kita akan tulis dia sebagai, okay, kita akan tulis dia sebagai 12. Kita letak remain dia punya tu dan 50. Dekat sini adalah P dot M dot. Sama juga yang bawah ni. Yang bawah ni, okay, katalah sekarang COVID tak boleh pergi main. Tapi tak takpelah, cikgu bagi contoh dengan harapan suatu hari dapat pergi main petang kan. Okay, so waktu bersukan, waktu ni example. So awak pergi pukul 5.40 contoh. Okay, awak ambil dekat sini, dia dekat situ adalah 17.40 hours. Katalah dia bagi macam tu. So bila you nak tukar kepada 12 hour system, dia kata subtract 12 hours. So tolak yang ini. Okay, yang ini awak tolakkan dengan 12. Tolak 12, dia akan jadi 5. And then double colon 40. Dekat sini dia akan tulis P dot M dot. So bila kamu dah buat ni, kamu dah ada card kecil yang nak tengok tu, you akan easy. Dan bila buat nota, ada gambar, ada tulisan, ada ringkasan, dia akan lebih cepat ingat. Rather than you baca je dalam buku teks tu, lepas tu kadang kita miss. Okay? Alright. So, okay. Contoh yang satu lagi. Ini World Cup. Kan? Sekarang ada yang stay sampai pagi tengok bola. Lepas tu, tah. Waktu kelas, dia tidur. Okay. So, katalah bola. Bola punya perlawanan, dia pukul 12, katalah 12.25 contoh. So, tengah malam tu. Okay, tengah malam dia panggil, waktu tulis dia macam ni. Melepasi pukul 12 sebelum pukul 1, cara tulis dalam sistem 24 jam macam ni. So bila kita nak convert kepada 12 hour system, okay, dia kata apa? Add 12. Dekat mana? Kat sini kita tambah 12. And then the minutes remain. Okay, kekalkan 25 tu. Letak apa? Single dot atau double colon in between that hours and digit, hours and minutes digit. Lepas tu write AM. So dekat sini kita akan dapat 12.25 AM. Itu cara nak convert. So bila kita dah ada notes macam ni, ataupun kita dah buat card yang cantik tu, dia akan isilah untuk kita. Okay. So inilah cara ringkasannya nota untuk guide you macam mana, how you want to convert from 24 hour system to 12 hour system. Okay, kalau you dah faham tu, dia akan memudahkan. Right? Okay, so daripada benda-benda ni, kita nak belajar macam mana kita nak membaca. Ini saya kecikkan sebab dia nampak skrin hitam tu. How we want to read
the times in 24 hour system. Macam mana nak baca? Okay. Oh, oops. Besar sangat. Okay. Bolehlah tu. Okay. How we want to read. Okay. How to. Hari ni sikit je nak belajar. How to read the times in 24-hour system. Okay, macam mana kita nak baca? Okay, example. Saya bagi example. Contohnya, okay, saya bagi A ni dalam bentuk macam ni. So, bila dia sebut tentang read, okay. Bila sebut tentang read means that you have to write in words. Bila kata read bermaksud you have to write, it must be written in words. Okay, right. So this one kita akan baca, we will read as 1840 hours. Okay, right. Saya bagi ada ada 5 time in 24 hour system. I need your answer and please write on the chat room. Tuliskan jawapan awak dalam chat room. Okay, kita nak tengok awak punya jawapan. How to read the time in 24 hours. Eh? All the list I will given. I will give to you. Okay, so 16 ni awak, saya tulis je. Sebut nanti awak dah boleh baca. Okay. Okay. Okay, tuliskan dia punya ni. Please write them in words. Or else we can say how to read this time. Okay, boleh cuba? Nanti tuliskan di ruangan chat. Okay, thank you, Odi. Odi, check balik tu. Tengok betul-betul. 1625. So, awak tulis tu 20 apa tu? Tak apa, hantar balik. Okay, yang lain tolong, saya nak tengok siapa. Okay. Alright. Sebab dekat sini adalah, di sini ada penilaian berlaku. Okay. Sebab kita nak tengok. Okay. Siapa boleh jawab, siapa tak boleh jawab. Okay. Dan bila you jawab tu, apa yang berlaku. Bila you tak respon, macam mana kita nak nilai you. So benda-benda tu penting. Alhamdulillah. Hmm.
Okey. Saya nak pergi kepada. Okay, saya tengok ramai dah jawab tu. So saya nanti saya akan capture kan. Saya akan tengok siapa yang reply sebab because saya nak akan masukkan dekat sini. Penilaian hari ni ada kaedah pentaksiran. Saya adalah bertulis kuis pembentangan projek muda PBN hand on. Okey, di gabungan bertulis dengan tu eh. Okey, so saya nak tengok siapa yang dah jawab tu. Sebab dia ada dalam penilaian ni dalam 6.1.1 iaitu hubungan antara sistem 24 jam dan 24 jam dan 12 jam. Okey, sistem 24 hour system dengan 12 hour system. So nanti kejap lagi saya bagikan list macam mana you nak convert daripada 12 hour system ke 24 hour system. Yang tu kita nak tahu juga. So dekat situ akan ada penilaian. So ni nanti saya akan capture ni. You punya chatting ni, chat ni saya akan capturekan dia. Ni semua akan jadi jadi evidence tu. Sebab penting nanti saya susah untuk kemudian nanti. Dan kesian pula kat awak. Yang mana tak respon lah, tiba-tiba dapat pula dapat TP6. Lagi satu, TP ni dia bukan sekadar bagi yang macam ni yang awak jawab dengan saya sekarang ni. Tak semestinya. Okey, kadang yang boleh jawab tapi ada setengah pelajar dia kerja pagi tak buat. Tu semua saya kena ambil kira tu. Sebab dia ada satu lagi. Penilaian PBD pertama is about topik tu sendiri. Kedua, dia ada ada 6 perkara lagi yang dinilai untuk melayakkan ke, TP keseluruhan kita. Sama ada TP 6, TP 5 atau ni. Pertama, kita akan tengok. Kalau PDPR ni kita terpaksa tengoklah kelas selalu masuk tak masuk, respon tak respon. Benda tu ada dalam penilaian untuk menentukan TP-TP awak tu. So not is about akademik je, maksudnya topik tu ada matematik tu je sendiri. Kalau semua dia bagus dapat 90 ke ataupun dia boleh buat semua, tapi benda-benda lain ada yang dia tak buat. Tapi normally bila dia bagus tu dia akan boleh buat semua. Okay, alright. Okay. Alright. Dah? Okay. So nanti saya capturekan ni kejap. Okay. Oh, saya boleh save the chat Okay, never mind. So saya suka pakai Zoom ni. Dia boleh save chat tu. Okay dah, ada lagi yang nak jawab? Boleh je awak masukkan sekali tau. Empat-empat tu lebih senang. So saya nampak nama siapa dia buat sekali macam tu. Tak apa, boleh save. Nanti kan saya tengok siapa punya nama, siapa yang respon tu semua. Saya akan masukkan. Okay. Okay. Alright.
Trafalgar Palace. Okay. Okay, 16, 15. Okay. Okay. Saya tahu mungkin ada ramai yang tak tahu nak jawab yang ada yang jawab okay, never mind. I will help you after this. Okay, done? Okay, Audi, yes. Dia dah masukkan balik. Dah? Dah. Okay. Dah. Okay, so saya tulis kat situ, saya tulis stop. So saya tahulah kat mana saya punya tu. Jadi saya nanti sekarang bila saya semak, saya senang. Okay, bagus yang tuliskan semula, masukkan sekali eh. Okay, boleh saya stop? Okay, so saya send to everyone. Stop eh. Okay. So nanti saya akan save dan saya akan tengok sekali siapa yang apa yang kamu tulis. So saya akan semak. Okay, in Finder. So saya eh. Okay, so, dia kata ada dalam Finder. Sekejap, saya double check. Okay, never mind. Okay, dalam Finder saya tu dah ada katanya. Okay, never mind. Saya akan check kejap lagi. Okay. Finder dalam Zoom lah saya rasa. Okay, never mind lah. Nanti saya tengok kejap lagi. Dah ada. Okay. Dalam... saya tulis ada saya buat untuk khas untuk Zoom punya ni mungkin tak apalah nanti saya check tengok balik semula kat mana eh. Okey, alright, so kita tengokkan jawapan dia. Okey, kita tengok jawapan dia dekat sini. Okay, so kita tengok untuk yang pertama, the way to read the time is kita tengok bahawa dia tu kita baca sebagai okay, saya tanya mana tu, saya tanya mana. Okay, yang ni kita baca sebagai 16, okay, 16:25. Hours. Okay, 16:25 hours. Lepas tu yang bawah, okay, tolong check 16:25 hours. The word hours tak boleh tinggal. Okay, so yang ini kita baca sebagai 0:03:15 hours. Yang bawah tu kita baca sebagai 0:10 hours. Yang bawah ni je yang saya rasa ramai yang salah. So the way to read this time is 20:00 hours. Dia baca sekejap eh. Kalau kamu tengok, dia baca ini sebagai 100. Okay. 20:00 hours. Okay. Yang lain, macam biasa, ya, macam ni adalah 12, 0, 5,
5 hours. Okay, so done yang itu. Yeah, tak apa. Salah yang tu, ramai yang salah, saya tahu. So bermakna kalau kamu dapat, katalah pukul, macam hari ni sekarang pukul 10 kan? Okay. 10 ni, okay, awak baca ni. So, 1000, boleh baca sebagai 1000 hours. Ni hours. So, kita baca sebagai 1000 hours. So, 1000 hours. Pukul 10 pagi. Maknanya yang sharp macam tu. Pukul tepat pukul 9. Okay, kalau pukul 9 malam dia baca 2 1 0 sifar-sifar kan? 2 1 0 0. So that one we read as 2100 hours. Okay, so far okay. Right. Kita ada masa lagi. Awak habis sampai dengan saya? Sekejap, 7:30 sampai pukul 9 ya. Okay, kita nak tengok sikit saja lagi boleh. Okay, sikit je. Saya nak, okay, yang ni yang nak ada penilaian sedikit. Okay, saya naikkan sedikit ni, cuba tengok. Sebab dia rapat sangat. No, bukan rapat maksudnya. Okay, saya boleh tulis in one page je. Saya tak payah banyak-banyak page. Okay. Sikit je lagi Okay. So yang bawah, macam mana kita nak convert? Okay. Kita nak convert. Tadi kan dah buat nota kan? Convert from 24 hour system to 12 hour system. Okay, and vice versa. Maksudnya terbaliklah. Okay, dua-dua. So bila kita tengok tu, saya ni kan tengah menunggu tau. Sebab sekarang guru-guru secara ad hoc kadang-kadang dipanggil untuk sampai pukul 9. Okay, pukul 9 lebih. Pukul 9 lah. Ya, pukul 9. Ya, kalau ikut jadual sampai 8:30 kan saya ada cakap saya ambil waktu ni sebab kita tak nak buat kelas yang setengah jam. Kita buat kelas direct. Okey, saya bagi table ni. Cuba tengokkan. Okey. Okey, saya nak tengok awak boleh jawab ke tak boleh jawab. Okay, saya bahagi dua. Okay, saya bahagi dua benda ni. Okay, yang ini kita tulis untuk 12 hour system. Okay, cikgu-cikgu dipanggil secara ad hoc. Tiba-tiba nama keluar kena pergi vaksin. Saya takut malam tadi keluar nama ada seorang je cikgu. Sebab dia panggil by age. So, mungkin hari ni by today dia dah panggil yang umur 42. Saya 42. Semalam 43. So dia panggil tu memang kena pergilah. So doa-doa. Saya takut juga tapi what to do. Kena kan? Kenalah. Demi dengan harapan cepatlah kita boleh bersemuka. You all kan kalau boleh bersemuka, kalau saya suruh bawa gadget kan, maksudnya bawa tablet ke iPad ke, okey tak? Kita boleh gunakan. Okey, so tolong tengok, saya bagikan soalan ni. Saya nak awak convertkan. Okey, yang mana saya dah bagi dalam 12, bermakna awak kena convert ke 24 hour system. Yang mana saya bagi tu awak kena convert in vice versa lah. Okey, sebab kita dah nak habis kelas ni. Alright, dan ni. Okey.
Okey. So sekarang saya bagi masa, so ada lebih kurang 10 minit, tetapi saya bagi masa 6 minit saja untuk awak jawabkan. Lepas tu kita akan akhir kelas kita. Saya akan copy ni. Okey. So saya akan tengok jawapan awak. Kat situ saya akan buat penilaian, because penilaian ada di bahagian ini, iaitu menukar. Menukarkan inilah. Okey. Boleh jawab sekarang. Awak tak payah tulis tu pun tak apa. Awak tulis saya label eh. Ni nombor satu lah. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima, nombor enam. So awak tak payah tulis dia punya soalan tu pun tak apa. Awak tulis je jawapan, nanti saya tahu tu. Tapi tulis dalam turutan, senang sikit. Rafael, thank you. Okay. Siapa? Tolong tulis sekali macam boleh jangan secara everyone, you can direct to me so so your friend tak boleh nampak you punya answer. Okay, you can direct to me. Kenapa? Bila banyak sangat application buka bila dia. Tak beda. Tak ada. Tak ada. Tak. Sikit je tunggu dia orang jawab. Nah, apa dia bunyi-bunyi ketek-ketek. Peliklah. Saya punya tengok dia ganggu saya punya ni kejap. Saya punya
Video tu dah lari dah. Kan saya punya ni kejap. Boleh buka dia. Oh, okey. Okay, saya nampak dah. Okay. Kumpulkan sekali. Letak sekali. Bagusnya. So, tak adalah ni. Okay. Dah, teacher. Okay dah. Kenapa dia tak boleh tu? Something wrong katnya. Okay, it's okay. Okay, kita ada seminit lagi. Dia tak boleh. Dia nak tutup. Okay. Okay, okay. Alright, so saya stopkan. Saya save all your chats. Alright. Nanti kita tengok. Okay, we stop. Alright. Then kita hantarkan. Okay, so nanti saya, siapa yang tak buat lagi tu, saya bagi masa. Nanti petang sikit saya akan bagi link Padlet. Yang Padlet untuk project kena buat. Dan kena masuk link Padlet tu saya dah bagi, that one ada ikut, masuk ikut kelas awak, dia ada kolom-kolom dia. Untuk yang kerja-kerja macam ni, buku yang saya suruh tanda, suruh apa semua tu, yang itu awak kena masuk Padlet kelas awak yang khas supaya saya senang nak monitor. Okay, so your homework. Okay, ada homework sedikit saya minta awak buat. You punya homework, nanti benda ni saya akan masuk juga dalam Padlet. Link video kita pun saya akan masukkan dalam Padlet. You boleh buat lagi sekejap kalau keluar dah. Kalau dah buat, okay. Kalau dah buat, tak buat lagi pun tak apa. Siapa yang tak buat? Tapi kalau you boleh kalau nak letakkan dalam Padlet tu, tak payah. Nanti awak buat yang dalam buku. Yang dalam buku awak kena snap dan hantar dalam Padlet. Okay, contoh homework saya bagi ni semua homework buat semasa kelas offline. Okay, pertama workbook, buku pink tu. Workbook muka surat 51, textbook
muka surat 93 question 1 until question 4. Buat dalam MAT 2 kalau ada. Okay. So dah buat siap and then snap masuk dalam Padlet. Okay, saya akan tengokkan di situ. Buat waktu offline pun boleh, bila you free pun boleh. So, teacher. Yep. Buku teks muka surat berapa? Buku teks muka surat 93. Okay. Yang teacher. Yeah. Saya tak ada mat tu lah. Ha? Huh? Saya tak ada. Yang teacher rasanya. Tak ada MT tu? Tak ada, ada mat 1. Saya pun tak ada mat 2. Okay, tak apa. Kalau tu pakai mat 1. Janji ada. Atau kalau you rasa macam nak selaraskan, you boleh buat dalam kertas nanti. Tapi kena kumpul lah. Kumpul dalam satu file, nanti bila ada buku baru tampal. Kita bersemuka baru you tampal. Mana-mana pun boleh. Eh? Alright. Okay. Okay. Ya. Soalan dia sama tiga. Tak dengar. You check balik. Oh, buku teks. 93. Sampai soalan berapa? 3 ke 4? Oh, 4. Cubit sekarang. Ha. Tu ada nombor 4 tu. Okay? Alright? Teacher. Ya. Yang Padlet tu kena buat dalam buku tulis juga ke? Yang Padlet tu, yang dalam buku tulis tu nanti dengan workbook tu, awak snap masukkan dalam Padlet. Boleh? Boleh. Boleh. Sebab nanti kalau cikgu dah tanda ke, cikgu dah rima apa-apa ke, so nanti you all dah boleh. Tu jadi benda tu sebagai evidence saya. Jadi saya dah ada penilaian kat awak. Sebab bila dia tanya, sebab kami kena isi borang tau. Setiap kali habis kelas ada borang kami kena isi. Ada tak buat penilaian? So penilaian tu record tak? So kalau record, saya kena ada evidence kat mana saya benda tu. Okay? Tu teacher, sebab tu ya. Yeah. Boleh hantar tak ni yang slide ni? Mana? Yang teacher tunjuk ni. Tak apa. Slide ni nanti saya akan masuk dalam Padlet. Okay, dalam Padlet ni nanti saya akan masukkan link video. Link Padlet juga saya akan masukkan ni dia akan bagi dalam PDF tau. Saya akan masuk, dia akan convert ke PDF. You boleh print eh. Benda ni you boleh print tampal dalam buku tulis. Okay, nota yang saya bagi ni kalau you tak nak buat lagi, boleh print tampal. Tapi janganlah macam hari tu satu A4. No, you boleh print kecilkan. Faham? Boleh? Jadi dia jadi cantik lah dalam buku tulis awak. Okay, saya harap apa yang saya cakap tu dah jelas. Okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Okay, pada hari Jumaat, hari Khamis juga. Saya tengah susunkan untuk buat ganti kelas semua, 4-4 kelas. Tapi nanti saya susun jadual saya terlalu pack. Nanti saya ambil satu hari, mungkin Saturday untuk saya ganti kelas. Okay, so saya tahu awak ada tasmik. Double check, ada tak yang baru masuk? Ada yang masuk tak tadi? Afiq dah masuk. Siapa tadi? Dah masuk? Sekejap, saya double check. Nanti kan takut saya tak ni. Okay, Afiq Izzuddin dah masuk. Zaratul masuk. Zaratul. Okay, sekejap. Alisha Balkish? Ada juga. Dah ada dah? Okay, ada. Good. Okay, Ehsan? Firas. Firas tak ada? Firas tak ada. Okay, Danish Irfan? Zaratul dah masuk. Okay, fine. So, Zaratul dah masuk. So, yang tak ada tiga orang. Iaitu, saya dah baca. You all saksi ya. Ehsan tak ada. Firas tak ada. Dengan Muhammad Danish. Danish Irfan tak ada. So, the rest masuk apa pun tahniah. Sebab ini antara pencapaian terbaik kehadiran. Okay. Saya harap boleh kekalkan. Kalau kamu rasa macam penat, cikgu-cikgu juga penat. Tapi cikgu-cikgu ni dia punya semangat dia tinggi bila anak-anak murid dia masuk kelas. So pergilah sama-sama, masing-masing pun penuh dengan kekangan kan, penat kelas PDPR, tapi tak apa, mudah-mudahan dengan usaha ini akan memberi manfaat pada awak. Okay, so segala yang baik datang dari Allah, yang kurang dari diri saya sendiri. So jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.